get it. Cobot. Nak lawan semua. Nak lawan dengan dia. Dia laju dulu ni. Betul pedi. Tak ada fried rank pedi. Aku dah lama aku tak lawan. Dia laju. Tak lawan gangster tu. Aku critically wounded. Ada lag dia lah. Siap aku nak buat pinjak. Kau tak kenal, tak kenal. Mungkin kawan dia orang. Bumi hau lah. Musi ni dapat 300. What the fuck? Dapat ping 2. Gila lah kau. So ping 2. Aduh. Aku 22 lah. Ana dia 22. Kau salah dia. Tengok lah. Salah tengok. Mak lah. Ping 2. Alah, tak ada orang dalam rumah aku pakai wifi okey kan. Kau tengok semua pakai wifi habis. Tenggelam. Alah. Man, aku baru tarik kau dah tembak. Macam tu lah. Betul lah. Tapi kau tak ada duit orang lagi lah. 40 ping. Tak dengar apa? Kalau ping 40 kau tak boleh beat sangat. Boleh hilang tau. Agak-agak belakang tembok aku yang mati dulu. Alamak. Jom lah. No. Dah noob masuk lah. Eh boss, asal kau leave? Aku free screen. Agak king keluar air king. King keluar air king. Wakanda. King salah. Sama dengan play Wakanda. Frisky nak kena laptop apa desktop Frisky tu tahu tak? BPC baru. Tak tahu lah. BPC baru. Oh ya hari, aku tahu kau guys. Kau tunggu. Hari ni dalam ni gila. Iya. Pak mana pak mandal makan lah. Ya. Pak mana dalam ni ya? Oh pak mana mati? Tampak aku suruh dua. Kau nak sampai ketawa saya tu. Bodoh. Bos ni bos. Ya, jangan masuk. Mana datang tu? Siapa tembak kau dekat bas? Kau pula tahu. Ha, dia tak datang ni lah dekat dalam store. Tak nampak pun dia. Oh, dekat store. Pakcik elak. Yo. Imak dalam Mary. Siapa Nok Harum? Tak ada siapa ya bos. Wafiq ni inilah peminat Wafiq. Wafiq Nok Harum. Atau taruh Ma Nok Harum. Pak Man betul dua jom lah. Kek je lah Pak Man ni. Pak Man kat tu eh. Eh pedih budu. Kau yang noob sama je dengan Pak Man. Main korang tu boleh out je. Man. Aku boom korang kaki camper. Bye Harry. Kau Pak Man dengan apa. Cobot. Dengan Bumiho sekali keluar. Aku baca satu tiga tu mana? Aku atas. Dah tak bodoh apa-apa. Cakap banyak. Satu tiga. Jangan rejoice. Jangan rugi 10 kali. Jangan rejoice. Mati RS dulu. Jangan rejoice. You kat sini. Bagaimana? Dekat top. Gimana dah? Alamak, dia dah ni lah. Dia dah pasang. Kiri kau, Izanti, kau pergi kiri, kau pergi kiri. Dah, dia habis. Oh, pedih. Haa, pedih pak. Pak Aman kat mini. Janganlah gila. Janganlah gila. Ayah, beritahu dulu. Pak Aman ni. Aku main dia duduk dulu. I dah cakap I on your ID, you on ID I ke apa? Apa benda ni? Siapa? Pending. Cik Ratu. Cik Ratu.
Apa? Kick siapa eh? Ni. Afton yang paling atas sini. Averos. Kick ni lah. Averos. Kick apa? Rumah apa? Apa aku pula kena kick? Bos nak sama tinggal kau. Okay. Rumah apa? Ya, aku 3-3-1-4. Kau lah kick lah. Kalau aku kick nampak sangat. Aku dah lapis sendiri. Ah tu dah keluar dah. 3-3. Ayah cepat. Ada 3-3-1-4. Bantu ayah 11. Tap loop 1 to enter. Mana paman? Mana paman? Mission failed. Eh, ready bos. Bo jaga bos cepat. 3-3-1-4. Dah keluar masuk. Bodoh. Okey, start. So sini bodoh. Kau jangan masuk sini. Kau tinggal aku kan, bos. Pada aku. Kau masuk sini, bos. Masuk sini. Belabu aku nak kill kau bos. Apa aku rasa dia nak Ramadan tiba Ramadan. Bodoh tim kau gua masuk. Adik. Lagi ni bos. Nak mili lah. Nak tambah kau tu. Cakap macam pulang lah. Ramadan tiba. Ramadan tiba. Team aku full. Untuk bauki. Full bodoh. Tak boleh tadi start luar. Oh yang sana tu kan. Team musuh. Bumuk jaga mid. Apek babi. Sampai A lah Pak Man. Apek babi. Aduh. Kaki mili betul lah jadi. Alah, yang belakang tu kacau. Kau dah makro, sakit aku mili je. Batman, betul eh? Batman? Ha? Hai Ri. Betul eh? Tak tahu. Hai Ri. Ri. Tak tahu. Ikut dia apa Ri? Dorang. Hai Ri. Tu Hai Ri kan sidik tu pakai ID kau Hai Ri. Tak lah. Sidik. Kau lah. Ha. Hari ni takkan duduk ni kot. Oh. Dia bodoh. Bungok tu tak nak. Kau memang kena memang suka kena bodoh-bodoh ah. Tak hari ni nampak. Oh, kaigo, majo. Betul beri hidup. Apa kat sini ya? Sorry, majo. Man, apa kerja man? Man. Man dah sampai bas ah. Tak ada, bas dah tambi. Mesti nak tambi semua ya. Satu set. Hai, bosan lah duk atas lagi. Tak lama baru minit. Macam tak ada fight lah. Baru apa minit. Pak Man, masuk sini Pak Man. Tengok beli nombor satu, nombor satu. Macam tak ada fight lah. Baru apa minit. Aduh, babi. Ada. Eh, bila naik? Oi, kazu. Settle. Oh, bila kau naik dulu? Hujung Honda tangga tu. Bodoh sedikit saja. Wah, thank you bos bagi point eh. Tak ada mati. Tak ada impact. Eh, adik kau ada? Tak on. Oh, masuk dah, aku split. Bangang. Adik mana ni? Woi, oh, man aku balik bo kat situ sini. Woi, aku seorang. Itu lah. Eh, aku seorang sih, aku tak iya. Kita bas. Oh, dia naik ke? Wah, ada dua dah, aku besar apa? Aku nak main shotgun lah. Aku ngapi. Intang, dekat diri. Bot, dah dua kali, bot. Aku kira, bot. Main shotgun, main shotgun. Bastian. tekan tap. Aduh. Siapa internet weh? Ha, elah. Bukau lah. Kali.
Ih, kau jangan dia camah boleh tak? Rasa gila dia, bos. Bagi aku juga. Sorry. Mun bagi lasan. Ya, tak boleh dah. Risau, shotgun bantu ni. Bos try. Confirm eh, confirm eh. Confirm. Tolong dulu, bos. Mangga, bos. Kau kan gaya kena kau. Aku beli shotgun mahal ni. Aman, jangan korang benar. Jangan info bodoh. Eh. Eh dekat bawah seluk ada orang tengah pri, tak tahu siapa yang pri. Ha, Airi kan. Airi memang main seluk. Dia tu main seluk buat, dia nak talk seluk. Tak Airi. Woi. Seluk bah pri Didi Didi. Didi Airi. Okey. Sniper anak. Eh bom tengah set tau. Dah bagi aku point lagi. Belakang, belakang Harry. Noob sehari. Laju. Ramadan tiba, Ramadan tiba, Ramadan tiba, tip, tip. Oh lama. Baik sini. Oh, you hacker. Sampah. Dia dah WL udah sini kak. Betul. Baik ah, banyak kita lagi ya. Wafik. Bos bawa Mary. Di depan Mary tu bawa bawah. Oh, hai man. Mahal aku. Tanggal aku. Hai man. Panjat boboy eh, Pak Mas. Ah, bot. Dia ni. Masuk panjat. Eh, shot tu. Apa hal tu weh? Wah, bot F5 bhai. Bot. Ha. F5 eh? Tentu lah. Bot. Hai, tak saya tu F5. Kecoh lah. Coba. Hei. Hei. Alah. Ini Intan, kau tak payahlah nak bunuh aku Intan. Kau sembunyi je. Dia lag kan? Lag. Bunuh aim tu siapa ni? Eh, you noob. Pak Man naik top oh, Mary oh. Lepas tu dia turun. Macam mana? Aku nak potong. Tung. Yuh, set boom tengah-tengah. Apa ni? Mak, kau buat monitor Facebook ke apa? Tak. Monitor lah, bungok. Apa pasal? Eh, belakang kau, belakang kau, belakang kau. Nanti buat boot pun lah. Dia tak tahu nak pergi mana. Hmm, ni menang. Hmm, kau tengok skor kau hari? Naik N! Naik N! Haa... Apa-apa... Ori! Apa ni? Ori ni Ori! Mati dia! Aduh! Eh, Didi ni! Habis lah, bos! Eh, bot! Bot! Ada bot! Kiri kanan! Jangan gerak! Jangan gerak! Kiri! Haa, okey dah kena! Aku low ah. Okey, nyorok lu. Low, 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 low. Tapi air ni masih hidup. Tak apa. Bukan kau mana pun. Jauh gak ni. Jauh gak ni. Aku takut dengan Rusma betul. Aku takut Rusma dia kuat. Thank you. Ramadan tiba, Ramadan tiba. Penat lagi terlalu. Eh, dekat base, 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 base. Dah lambat. Hello. Eh, buat apa ni? Eh, mama tak tolong eh, Sean Lilin. Dia tembak ni sangat. Hai, weh. Yang paling penting menang. Pek memang. Dia mana? Dia tolong. Kantar lagi, Tan. Biar bos kena. Mus, kita mus. Tasha. Eh. Weh, Aisha terus. Bodi, weh, ramai. Thank you, Ri. Thank you, Ri. Semua A, weh. Semua A. Tengok siapa kan? Tak kan, ada B bodoh. You die, Ri? Okay. Aku kek bukan kau. Thank you, Ri. Eh, kanan. Where? Eh, nak haram buat apa ni? Aduh.
Ui. Si Apek dia pergi Didi. Wey, tembus bodoh. Tembus. Apa terminated ni? Asal? Dia berlari anak. Adik bos. Biasalah. Oh dia lag. 60. Aku rasa dia pun freeze lah. Freeze. Dia freeze macam bos lah. Dia freeze macam bos lah. Dia black screen. Mission accomplished. 64,536. 38. Lagi sekali ni. Oi, Pak Man lagi. Wah, bot ni masuk. Weh, bawa belakang ni, bodoh man. Tosok. Lilin yang pandai ya. Lilin bangang. Makan. Siapa sebab? Apa yang buat kat situ? Dia pakai satu spam ni. Kameria. Eh bos. Mati. Ada koyak je bos. Belum apa-apa dah koyak. Operation is a go. Apa lah bos kau ni? Apa lah ni bos. Nak pergi apa lagi? Babi. Gagak dah. Dekat ni tau. Sampah. Lieutenant Boboy. Fuh, kuat lah shotgun dia. Tahu baik, Pak Man. Tengok wajah. Dia tengah kau tekan weapon. Man, naik man. Bodis, kan? Ni belakang kau bodoh. Bodoh. Sakit bodoh. Bedih. Betulah. Mana mana hilang. Kau jangan bilang belakang dia tahu nanti. Dia tak ingat. Aku tengah nak camouflage tadi tu. Temple dat. Allah. Alah. Eh, cepat. Boy, cepat buat. Dekat A buat. Ambot. Aku tak ada scope. Aku tak ada scope eh, buat. Ada lah. Aku tak on lah scope aku tu. Eh, alasan. Eh, 3 kali lah. 3 kali buat. Betul lah. Alamak, kau tengok lah. Kau tengok aku loncat tak bullet straight ke aku. Betul. Macam-macam lah, bot. Okay, aku let korang menang. Bodoh anak. Kena. Babi yang keluar. Dia dah speak it, bot. 7-11, bye. Kau langsung. Penuh siah tu. Tahu. Sedap pun. Mary ya. Mary man. Ibu. Kau buat apa kat B man? We wish you a Merry Christmas. Tanggang man. Kau buat apa kat B? Semua freebie. Tanggang. Pui, Pak Man tembus. Laju sial bang. Habis. Tembus. Oh, baik. Lagi kat Ben. Mana body ni? T-bag dia. Ha. Wah, lepas geram nampak. Wah, langsi eh. Masa kena aja. Kena babi. Dia pernah kat diri. Mana ada babi. Kik dia. Kau pakai lari tu. Member nak masuk. Siapa saya? Tak ada siapa. Laju Syah pakai weapon ni. Bodoh ni. Di belakang. Oh. Wah, kawan Hairi. Aku. Tiba-tiba dan bocah. Tengok bawah. Apa dia? Kecoh Mary. Saya ingin dia je. Aku punya lama banyak kan? Dah.
Tiba-tiba. Oh, ada yang tak kena-kena. Ya. Kena. Oi, clipper bodoh. Ani. Apa kat respon oi? Babi. Ya, saya ni ya. Aduh! Oh, tak aman dia kena tag boom. Ada! Jangan pakai Ethan! Walai tak pakai Ethan, jangan pakai. Eh, ada, dia masuk, dia masuk. Beri apa? You buat apa? Beri apa, ma? Hai, Harry. Wah. Kalau ayah dia melotong, dia pakai. Harry. Hai. Janganlah rush. Bawah. Dah lepas tu. Apa? Suami spot kau. Boss? Nama. Izzati balas apa? Boss dekat slope. Bagi lah. Apa ni makcik kau dah? Pak. Alah, dia duduk sini. Diam, bot. Belakang bas tu, belakang bas. Aku guess kot. Oh, asyik semua asyik. Eh, jangan. Eh, bodoh. Mampus, confirm kena boot ni, mah ni. Dah lapan years tu. Aku tak ada kereta ni. Aduh, pundak lah. Nampak aku. Tembak. Apa? Aku tak ada level ni. Bangang lah korang ni. Aku tak tekan pun. Kau tak tekan apa-apa lah tu? Yelah. Bangang. Aku nak main phone dulu ni. Dia goyang air. Babi aku tu skor boleh baik aku tu. Butuh dia tak. Aku kan mampu tu lah. Rogol dia. Apa gede tu nak ni. Ni bawah duri. Aduh, ada lagi. Mati Syari. Ada lagi kanan. Keluar dia kanan. Eh, sniper, bawa kerja sniper. Dah masuk bang. Oh, dia dah tunggu. Revenge. Master Skipper! Mana ada dia kena mati dah. Takkan bodoh buat tu. Kena buat lagi lah. Jangan.
Kargo ke tak? Kenapa? Kargo. Kargo apa kat mid? Yelah, tu pun. Kena buat lagi kau lah. Eh, bah, sebut bang. Mana ada bodoh, aku pula kena. Okey, bang. Mak tengok WhatsApp bang. Aku scan. Gila, takut. Takut gambar bang. Babi apa siapa mak nak jatuhkan hubungan orang? Okey, mak. Okey, okey. Mak. Aku send mak. Lah, nasi dah habis. Dah habis kat tadi. Kau nak kencing orang. Cukup pandai, Pak Man. Okey mah, tengok mah, WhatsApp. Eh, satu keluar tu. Aduh, tukar nama, tukar nama. Baik, saya skor tu. Sekejap je. Baik. Alah, ada betul-betul speed depan ni. Mari. Okay, depan ni, terus tu, terus tu. Tolong tu. Aduh. Kaki jembe apa? Sialah, tertimba railing pula. Anak nama ni. Dah baik ni, satu. Eh, dekat respon satu lah. Pakcik kelakak kelak yo. Dia nyom. Ah, respon dah satu, respon dah satu. Dua. Oh, dua. Nampak satu kan. Ah, satu on the way Mary. Ah, satu stone besar. Okay, stone masuk satu. Dua stone. Tak, budak tu apa? Dua dekat stok. Satu. Woi. Mana? Nampak ah. Betul ada. Betul ada. Fire in the hole. Sakitnya. Boleh apa bos? Ya ni lagi A ya, so ni. Spawn dia ada. Ah, ada satu, ada satu, respawn dah. Headshot. Disciple dia 3. Contact dia mas. Biar ada bunyi sikit. Mas tak ada. Eh sialah. Tak apa. Senang ni semua. Dia room camp gila. Mati dia. Allahuakbar. Bot diam bot. No. Babi apa? Ah, disertan betul lah. Dekat A masuk dua orang. Set. I'm reloading. Mama kaki. Bodoh moh ni, aku dah bagi tak kaki jadi. Eh, ada dua. Pancing. Ada, kau lupa tu. Dia lama tunggu situ kau. Mus dekat van lah. Cik, oh, bodoh mah, dah bagi tahu dah. Jangan tunjuk hero tamir pula. Kalau dia tembak kaki jadi menang lah tadi. Tahu tak tu?
Bebal nak tunjuk hero tamai Russia pakai smoke. Ini cik. Wow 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 wow. Wow, God is up to you. Mission failed. Bye bye. Wow wow wow, we can do this guys, we can do this. Oh my god. Iman is nothing, Iman is nothing. Amir top satu. Oi. Mid dua, mid dua. Bisep. Tak, dia aku yang nak keluar. Bisep. A bomb has been planted. Didi. Nombor. Eh, boleh speed kit dah kat aku. Eh, belakang. Didi speed kit masuk. Didi. Eh, rest. Eh, bawah tu. Wafiq, tembak apa? Tu Wafiq tu. Eh, Wafiq. Apa Wafiq? Tad. Yeah. You put there? Alright. Fire in the hole! Grenade! Woi! Kau sedikit dia bodoh! Mari. Oh, ini. Alah, Iman. Ada dua tak? Stop dua. Aduh, camper Mary no. Ni pak saya. Akhirnya. Dia duduk bercangkung situ. Siapa? Ada partner view. Nak buat apa? Pakai je lah. Ayam. Eh, jangan cari tu. Aku carry lebih tinggi dari kau. Eh, aku tinggi. Tak tahu tak kau. Operation is a go. Now. Fire hole. Yes. Yes, alah sila orang. Ah. You man rush lah. Man. Bukan apa, bos. Bos pre-empty ya. Dah sebut kan, dia main rush pula. Nah. Ah. Kita tak nantian dia. Apa? Hei. Ha? Apa? Kick lah. Kick. Tak ambil lah. Eh, bu. Mak pun sakit. Motu lah buat mana ni. Mary bottom, Mary bottom. F11. Apik. Apik. Eh, apik ke chicken? Chicken. Eh, kau lah chicken cakap orang. Ah, babi dia chicken. Boleh tak Intan? Ha? Jangan panggil diri kau. Ya mamus. Tangkuk ya, Intan ku ya. Mission accomplished. Ai ku ya. Apa ni main spy ni? Jangan spy lah. Apa ya spy? Tak main dia spy. Yang tu ni dia spy. Wah. Alah. Bos atas, bos atas, bos atas. Mati. Alah. Aku tak kem. Kem lah tu. Bye. Ai Mary dulu ah. Mai pula kat situ lah. Dua ni tak ada ni. Sang atas. Kanan. Allah, thank you, Anna. Nudo. A bomb has been planted. Ah, nudo. Mana ada? Mission failed. Benda apa? Masa ayam. Benda? Ya, 16. 16, 19.
Oh, mah, tim Pak Man. Tim Mary. Kena. Ada. Alah, yeah. Weh, terkeluar. Alah, ada sedikit pula dah pandai dia. What? Pak Man kau top. Dia pergi mid. A bomb has been planted. Pak Man dah low eh. Aku rasa dia kat wood ni. Oh, kat kago, kago, kago. Kago pergi mid. Didi, didi, didi. Elek, elek. Sembunyi bodoh. Oi, sembunyi. Eh, dia boleh miss, Sipri. Bot! Baik, aku percaya sama kau. Oh. Lagi ni, oh, dia lagi. Dia situ, dia situ. Stay, stay, stay. Ada mus? Ada. Si bodoh tu. Ada, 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 ada. Ada mus. Siapa kata kau jaga BS? Laju padat! Kau asal keluar, aku suka jaga BS. Dekat wood, dekat wood. Nak ada. Eh. Eh, aduh lagi sikit. Nasib kau. Kan mini kan. Adil. Mini bot. Bot dekat ada. Mary. Nak mini. Kita nak mini bot. Okay, jom mini bot. Ada. Mana? Tak tahu. Bot. Bot. Mili pun belum orang.